Hari Isnin hari ini kita nak bersama dengan anda Tak lain dan tak bukan Mesti program Ibra Akan bersama dengan tamu tetap Kita dah pun berada di Konti Itu yang bagi Ustaz Syari Abdul Rahman Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Yati Alhamdulillah Terima kasih Ustaz Cuti-cuti pun datang Eh mesti <laughs> InsyaAllah Untuk sahabat mendengarkan Ustaz kan InsyaAllah Dan uh, saya, saya rasa ni kali yang keempat Untuk episod yang keempat mm -mm. sebenarnya Nak kita kongsikan hashtag ni Hashtag Ibra uh, Kisah binatang di dalam Al-Quran <laughs>

kita apa pula kali hmm. ini insyaallah bersama dengan ustaz capinya yang penting intipatinya berkenaan dengan apa yang sekitar apa yang berlaku sekarang ni juga ustaz ya untuk sebagai uh, membantu kita juga untuk berdepan dan juga menangani insyaallah mudah-mudahannya uh, iaitu tentang ibrah kisah uh, Nabi Yusuf alaihi salam mengurus uh, krisis ekonomi Mesir mungkin sebagai mukadimahnya ustaz silakan ya mukadimah jelah ya alhamdulillah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah rabbil alamin salatu wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka anta alimul hakim wa la hawla wa la quwata illa billahi al-alil azim terima kasih pada DJ Yati penerbit kita untuk segmen ibrah pada petang 14 Rabiul Akhir 14.37 Hijriah hari ini kita bercuti semuanya hari ini semoga Allah Merahmati semua pendengar setia Seman Ibrahim IKIM FM yang sudi melorongkan masa untuk mendengar uh, kisah binatang yang keempat ataupun uh, lembu betina. Mm. Uh, sebagaimana telah saya nyatakan bukanlah cerita binatang itu yang mahu kita bawakan. Namun kisah nabi di sebalik tabir uh, perkataan binatang itu dinyatakan di dalam kisah nabi yang dinyatakan di dalam Al-Quran. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian 2016 tahun yang agak mencabar Saya sendiri merasakannya khususnya dari sudut financial Dari sudut pengurusan ekonomi rumah tangga dan syarikat kita ataupun bisnes kita Maka di sini kita perlukan kekuatan Kita perlukan pedoman Dan saya mencadangkan di antara pedoman penting yang boleh kita rujuk adalah al-Quran itu sendiri dan secara spesifiknya kita buka surah Yusuf alaihi salam surah Yusuf dan fokus dalam segmen ibrah pada petang ini adalah pada uh, salah satu sahaja daripada ayat di dalam surah Yusuf iaitu ayat 47 hingga 49 surah yang ke-12 surah Yusuf ayat 47 hingga ayat 49 Sebagaimana biasa saya tidak uh, mengupas tafsiran ayat ini cuma nak bagi motivasi je untuk tuan puan membaca dan mengkaji lebih mendalam tentang apa yang sebenarnya ditawarkan daripada ayat ini kepada kita sebagai hamba Allah dan sebagai manusia yang mempunyai banyak tanggungjawab yang memerlukan banyak wang dikeluarkan dan bagaimana untuk kita menghadapi 2016 dalam keadaan uh, yang tenang, matang dan ada kemampuan untuk mengatasi apa juga masalah termasuk masalah kewangan dan ekonomi Tuan-tuan yang saya hormati sekalian Sebagaimana kita pernah bicarakan tentang kisah Nabi Yusuf dua tahun lepas Saya, saya rasa kisah Nabi Yusuf ni awal-awal saya di Sama Ibrah dulu Saya pernah ceritakan kepada tuan-tuan perempuan sekalian dengan Yati pun Betul. Kan? Jadi kita tak nak fokus kepada apa yang pernah kita ceritakan. Kita cuma nak fokus pada satu topik bagaimana Nabi Yusuf AS mencadangkan pelan pengurusan krisis ekonomi Mesir. Allah Ta'ala bila membawa cerita ini dan saya pun terkejut. Kita pun terkejut bagaimana rupanya Allah membawa cerita ini. Dari dalam penjara seorang banduan yang dihumban ke dalam penjara tanpa sebarang kesalahan. Bahkan dia seorang Nabi telah mengeluarkan satu kenyataan yang sangat mahal harganya untuk Mesir menghadapi krisis ekonomi, krisis kemarau. Dan Allah Ta'ala bila bercerita, dia bukan macam manusia bercerita. Allah bila menceritakan tentang sesuatu, sesuatu, maka ia bukan sekadar menceritakan apa yang berlaku dahulu. Tetapi ia pasti, pasti ada kaitan dengan kita hari ini. Maka kita kena percaya apa yang Allah bakal ceritakan iaitu ayat 47 hingga 49 pasti ada kaitan dengan kita. Ada baiknya saya bacakan sepintas lalu uh, ayat tersebut a'udzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim qala tazra'una sab'a sinina da'aban. fama hasadtum fadruhu fi sumbuli illa qalilan mimma ta'kulun ta Yusuf berkata Hendaklah kalian bercucuk tanam selama tujuh tahun dengan bersungguh dan berterusan. Lalu apa yang kalian tuaikan, biarkanlah ia pada tangkainya. Biarkanlah gandum itu, benih ataupun bijih gandum itu kekal pada tangkainya. Kecuali sedikit yang memang kamu perlu makan. ثُمَّ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ سبع شِدَادٍ ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Kemudian akan datang selepas itu tujuh tahun yang sangat menyakitkan. Yang akan menghabiskan memakan apa yang kalian sediakan selama ini. Kecuali sedikit yang kalian simpan. Thumma ya'ti min ba'di thalika amun fihi ughathun nasu wa fihi Kemudian akan datang selepas itu Suatu tahun di dalamnya kalian akan diberikan hujan yang melimpah-limpah dan kalian boleh memerah memerah sesuatu daripada tahun itu. Baik. Kisah ini adalah takbiran mimpi yang Yusuf alaihi salam lakukan dari dalam penjara apabila seorang rakan yang pernah sepenjara dengannya dahulu datang kembali kepadanya memohon supaya ditakbirkan mimpi itu. Mimpi itu sebenarnya mimpi Raja Mesir. Dan saya tak nak perincikan kisah yang berlaku sebelum ayat ini. Kita boleh balik, belik dan baca sendiri surah ini ataupun cari baliklah ya. Saya ibrah saya tentang kronologi perjuangan Nabi Yusuf. Yang saya nak kongsikan di sini adalah formula Nabi Yusuf yang boleh kita pelajari daripada ayat ini Yati hmm. Saya duk cari-cari macam banyak sangat Tapi saya dapat tangkap lima je Dan saya nak bagi mudah ingat lima ni Saya namakan dengan nama Yusuf tu sendiri Sangat senang ingat ha, Nak bagi mudah ingat yeah. Supaya ha. habis jagi sama Ibrahim Tuan-tuan boleh recall balik Y-U-S-U-F -S Ini adalah cadangan saya uh, Untuk memudahkan kita nampak Why yakin Allah ada U usaha yang luar biasa S simpan dahulu belanja kemudian Saving dulu baru berbelanja U utamakan yang utama Dan F fokus pada bulatan kawalan Gabriel tu nah, mm. ha, Tunggulah yeah. Ujung-ujung nanti sebagilah Apa benda yang F tu Tuan-tuan yang saya hormati sekalian Untuk makluman Mesir telah berjaya survive Selama tujuh tahun Semasa kemarau dahsyat datang itu fakta, itu bukti. Dan seluruh Timur Tengah yang juga terkena musim kemarau yang sangat dahsyat ini telah mendapatkan bantuan daripada negara Mesir. Termasuk Palestin. Persoalan timbul, siapa yang memerintah Mesir waktu itu? Jawapannya Nabi Yusuf sebagai Menteri Kewangan. So ini sebab kita jangan pandang remeh kepada idea daripada Nabi Yusuf AS ini kerana Usahkan Al-Quran sendiri membuktikan. Kalau tuan-tuan rajin pergi ke Mesir, pergilah tengok lukisan-lukisan uh, apa yang ada pada kubur isteri-isteri Fir'aun. Di antaranya yang akan kita jumpa adalah lukisan-lukisan tentang adanya seorang penyelamat Mesir yang bukan sekadar menyelamatkan Mesir, bahkan Mesir telah menyelamatkan negeri-negara negara Timur Tengah yang lain. Kerana ketika itu, kemarau yang sangat dahsyat telah datang, hujan tak turun-turun, air tak ada satu pun. Orang merana kerana tidak boleh survive. Tak ada makanan, tak ada minuman. Namun mesti survive. Rupanya inilah formulanya. Dan di antara yang saya boleh kongsikan sekarang, why? Why ni saya sebutkan tadi, yakin Allah Ta'ala ada. Yakni Tuhan ni ada. Bila kita hadapi krisis ekonomi, duit semakin lama, semakin mengalir. Harga barang mungkin naik. Gaji mungkin kena potong. Biasiswa mungkin kena tahan ke apa benda kan uh, Saya sendiri contohnya kan Contoh je ni ya. uh, Mungkin program makin tak banyak uh, Berbanding tahun lepas kan Memandangkan banyak pihak semakin ketat Sebelum nak endah sesuatu program Kita terasa sangat 2016 ini Tahun yang sangat mencabar Why? Mengajar kita yakin Tuhan ni ada Jangan sampai kita rasa Tuhan ni tak ada Ini faktor spiritual tuan-tuan bagi saya ini asas penting untuk kita berkomunikasi dengan formula menguruskan ekonomi. Kita kena ingat bila kita yakin Allah Taala ada, kita kena yakin Allah buat kita ada tujuan, iaitu untuk diuji. Kita duduk kat dunia untuk diuji, termasuk ujian Allah, ujian ekonomi. Allah nak uji kita respon macam mana dengan ujian ni. Ada orang Makin dia mengalami krisis ekonomi dalam rumah tangganya, semakin dia jauh daripada Allah. No. Jangan macam tu. Sepatutnya kita jadi macam Nabi Allah Yusuf alaihi salam. Semakin banyak ujian datang yang kita boleh baca surah Yusuf, semakin dia yakin Allah Taala ni ada. Because we cannot change the takdir, but we can change the way we see the takdir tu. Kita tak boleh ubah takdir tu. Se-Inggeris pula dah. Ha? Kita tak boleh ubah takdir tu. Allah dah takdirkan, kemarau akan datang. Kita tak boleh ubah. Itu ketentuan Allah. Tetapi, we can change the way we see the, the situation, the takdir tu, tuan-tuan. Kita boleh ubah cara kita melihat takdir tu. Lihat secara positif. Mungkin ada hikmah. Dan, bila kita yakin Allah Ta'ala ni ada, kita akan jadi hamba Allah yang benar-benar kuat, bila Allah timpakan ujian ekonomi. Sebagai satu contoh, bila Nabi Yusuf, didatangi oleh bekas banduan yang sepenjara dengannya ini meminta bantuan kepadanya tolong takbirkan mimpi Raja Mesir ini tuan-tuan tengok bagaimana Yusuf AS membuktikan dia yakin Allah Ta'ala ada dengan akhlaknya di mana dia tak ungkit pun sikap banduan yang pernah sepenjara dengannya ini yang mana sebenarnya kerana banduan inilah dahulunya Yusuf terus merengkuk dalam penjara dengan lebih lama. Ataupun dalam dalam bahasa yang lebih mudah faham, Nabi Yusuf dia sepatutnya dia boleh bukan sepatutnya dia boleh untuk tidak takbirkan mimpi ni. Lelaki ni datang lalu meminta Nabi Yusuf takbirkan mimpi ni. Mimpi raja Mesir tu. Nabi Allah Yusuf kalau orang yang faham cerita Nabi Yusuf ni dia tahu apa yang saya perkatakan ini. Nabi Yusuf boleh saja mengatakan Mimpi siapa ni? Yang kamu suruh aku takbirkan ni, ni mimpi siapa ni? Mimpi kamu ke? Kamu punya mimpi ke? Kalau ini mimpi kamu, minta maaf aku tak nak takbir. Sebab sembilan tahun lepas, aku takbirkan mimpi kamu dalam penjara. Lepas tu aku kata, tolonglah bantu aku. Bela nasib aku depan Raja Mesir. Sebagai cara kamu berterima kasih pada aku. Tapi kau tak datang-datang pun jenguk aku dan sekarang kau datang pada aku selepas 9 tahun kau minta biar mimpi orang lain pula dah apa cerita kan so ini bukan sikap Nabi Allah Yusuf alaihi salam Nabi Yusuf terus berkata tazra'una sab'a sinina da'ban artinya tuan-tuan Nabi Yusuf tahu dia merengkuk 9 tahun dalam penjara ni bukan salah banduan ni ini ketentuan Allah melalui asbab banduan itu dahulunya. Yang terlupa nak bela nasib dia selepas Nabi Yusuf takbir mimpi dia dalam penjara dan dia dibebaskan dan bekerja dengan Raja Mesir. Tuan-tuan, ertinya -tuan, apa yang menyebabkan Nabi Yusuf tidak mengungkit sebab dia yakin Allah ada. Allah mengganjari hambanya yang bersabar. Orang yang tak bersabar dia akan mengungkit. Hang siapa? Dulu aku Dah takbirkan mimpi Kau tak tolong aku apa pun Sekarang kau nak aku takbirkan mimpi Apa jaminan aku boleh keluar daripada penjara ni Dan Nabi Yusuf tak minta pun Dan tak letak pun syarat dibebaskan daripada penjara dahulu Baru aku takbirkan mimpi Raja Mesir ni Tuan-tuan saya lupa nak sebut benda penting Raja Mesir mimpi apa? mm -hmm. Dan apa kaitan dengan lembu betina yang saya sebut tadi? Secara ringkas, Raja Mesir telah bermimpi dan ini bantuan Allah kepada Nabi Yusuf. Lepas 9 tahun merengkuk dalam penjara, tiba-tiba Raja Mesir bermimpi. Dan kebetulan mimpi tu pula tak ada pakar mimpi tak boleh takbirkan. Raja Mesir bermimpi melihat tujuh ekor lembu betina gemuk-gemuk telah memakan tujuh ekor lembu betina yang kurus-kurus. Lepas tu, keluar pula babak kedua dalam mimpi yang sama di mana Raja Mesir nampak tujuh tangkai gandum yang hijau dengan sebelahnya tujuh tangkai gandum yang kering. Apa takbir mimpi ini? Maka itulah sebab lelaki ini datang kepada Yusuf sebab dia staf kerajaan Mesir. Mm -hmm. Dia bekerja dengan Raja Mesir. Jadi, why yakin Allah Ta'ala ada? Dan bila kita yakin Allah Ta'ala ada, bila kita tahu kita ada masalah kewangan, kita akan yakin sedekah boleh membantu kita. Bila kita banyak memberi, kita akan banyak menerima. Ramai orang tak perasan benda ni. Di mana makin dia rasa dia tak ada duit, dia rasa macam, dia kena minta pada orang. Sepatutnya nanti dulu. Bila kita rasa kita makin tak ada duit, kita kena banyak memberi sebenarnya. Mungkin Allah nak bersihkan harta kita. Di mana zakat harta kita? Sudahkah kita tunaikan? Adakah kita sudah sedekahkan sesuatu? Saya sangat percaya, Yati, pada kuasa sedekah. Ya. Yeah. Bila kita beri sedekah atas keyakinan Allah melihat apa yang kita buat, tak perlu manusia nampak cek yang kita sumbangkan. Berapa ringgit yang kita berikan... InsyaAllah Allah akan bantu kita dengan rezeki yang kita tidak duga. Dan inilah yang berlaku kepada Nabi Yusuf pun. Nabi Yusuf telah mensedekahkan idea dia... Macam mana untuk uruskan ekonomi... Tanpa mengharapkan apa-apa pun... Kepada dia. Sebab tu dia tak mention pun... Bebaskan aku dulu daripada penjara ni... Baru aku takbirkan mimpi Raja Mesir. No. Nabi Yusuf telah mensedekahkan... Bukan duit. Mensedekahkan penyelesaian... Kepada tujuh tahun kemarau yang bakal datang selepas tujuh tahun yang subur datang ke Mesir. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian, kita kena ingat. Banduan ini nan muslim Raja Mesir nan muslim Rakyat Mesir waktu ini menyembah berhala. Nabi Yusuf boleh je letak syarat. Kalau nak aku takbirkan mimpi ini, keluarkan aku daripada penjara ini dan himpunkan seluruh rakyat jelata, aku akan present macam mana cara nak manage ekonomi. Hmm. Tetapi Nabi Yusuf, dia tidak memandang itu semua. Atas dasar, walaupun mereka tidak beriman, tapi mereka itu manusia. So manusia bila minta tolong, kemarau nak datang, terus beri idea bantuan mereka. Tolong mereka terus, walaupun mereka tidak beriman. Sedekahkan penyelesaian, idea, macam mana nak mengatasi krisis ini kepada mereka. So inilah dakwah Nabi Yusuf AS. Tuan-tuan, itu why. Yang kedua, you. You ni saya kata tadi usaha yang luar biasa dan berterusan. Sebab Nabi Yusuf telah berkata, tazra'una sab'a sinina daaban. Ada satu perkataan di sini daaban, Yani kamu semua bercucuk tanamlah selama tujuh tahun yang Subur itu nanti Tetapi aku nak kamu semua Bercucuk tanam secara da'aban Dalam bahasa Arab Da'aban ini artinya Buat bersungguh-sungguh Dan berterusan tidak putus Yang orang Jepun panggil Bushido Kaizen kan, ni uh -huh. Maknanya Buat bersungguh-sungguh Pendek kata Selama ni Luas sawah padi tu Mungkin separuh padang je Tetapi bila tujuh tahun pertama ni Cuba bagi padang sawah tu Seluas padang bola sepak tu sendiri mana ni bagi luas sikit. Bagi medan untuk kita tanam padi ke tanam gandum ke biar besar sikit. Dan kalau selama ni office hour kita 4 jam, da'aban ni artinya 8 jam. Kalau selama ni office hour kita 8 jam, da'aban ni artinya overtime. Macam hati lah kan, patut cuti hari ni kan. Allah. Tapi menyumbang sesuatu yang da'aban, bersungguh. Sebab nanti akan datang 7 tahun yang sangat menakutkan. So jangan kita leka bila kita dapat kita jangan cepat terleka bila kita dapat kesenangan. Dapat gaji, dapat bonus, dapat allowance, dapat komisen, kelabu mata tu. Sabar, bertenang. Nikmat yang Allah Taala beri tujuh tahun yang pertama ini hati-hati. Nikmat ini kena guna betul-betul untuk kamu bekerja dengan lebih bersungguh. Sebab nak prepare tujuh tahun tu. Para ulama' bila dia tafsirkan... ...perkataan da'aban ni, Yati... Uh -huh. ...mereka membawa cerita Rasulullah dalam peperangan khanda. Da'aban ni artinya bersungguh macam Rasulullah dalam peperangan khanda. Di mana Nabi Gali sendiri, Cangkul sendiri, parik khanda tu... ...sehingga bulu dada Rasulullah penuh dengan tanah. Bersungguh, betul Rasulullah bekerja sedangkan dia Rasulullah yang umur 58 tahun. Masya Allah. Nah, ini bersungguh da'aban ni tuan-tuan. Usaha yang luar biasa bersungguh. Dan macam mana Nabi Yusuf AS memastikan rakyat Mesir bersungguh membangunkan simpanan gandum ini. Macam mana Nabi Yusuf bila dia jadi menteri nanti, memastikan tujuh tahun yang pertama ini rakyat benar-benar bersungguh bekerja dan kerajaan Yusuf kerajaan Nabi Allah Yusuf alaihi salam pun Nabi Yusuf berada dalam kerajaan sekarang ni dia seorang menteri selepas dia dibebaskan daripada penjara sebentar nanti tu macam mana dia memastikan rakyat bersungguh kerajaan pun bersungguh tuan-tuan anda tengok dalam surah Yusuf alaihi salam memang tak ada perincian tujuh tahun yang pertama tu macam mana tetapi kita boleh faham daripada dua patah perkataan iaitu da'aban dan saya dah sebut satu lagi satu lagi perkataan yang namanya yatabaww dalam ayat 56 okeylah tuan-tuan maksudnya begini nabi allah yusuf alaihi salam memastikan rakyat bersungguh da'aban dengan tiga cara macam mana kita nak rakyat kita di malaysia ni nak bersungguh menghadapi krisis ekonomi Tengok Nabi Yusuf AS. Pertama, berdasarkan ayat kita baca tadi. Nabi Yusuf mention bersungguh hanya untuk tujuh tahun je. Bukan tujuh puluh tahun. Bukan tujuh belas tahun. Sekejap je. Tujuh tahun je. So, kita bagi timeline. Kita kena bersungguh ni tak lama je. Lapan jam je. Contoh, dalam satu hari. Anda kena bersungguh tujuh tahun je. Yang selepas tu, tak payah bersungguh dah. It's okay. Satu. Sebab tu Nabi sebut tujuh tahun je. Sebab ada kaitan dengan tujuh ekor lembu tadi. Yang kedua, kalau tengok ayat ni, Nabi Yusuf menggunakan kaedah ancaman. Maknanya, Abik, kalau kamu tak nak bekerja bersungguh tujuh tahun ni, tujuh tahun ni, Nabi Yusuf mengancam. Ya'ti <tuh> min ba'di dhalika sab'un kalau tak nak bersungguh tak apa. Mati belaka nanti tujuh tahun yang kedua. Sebab tujuh tahun yang kedua tu sangat syadid. Nabi Yusuf kata sab'un <tuh> Nabi Sob mengatakan tujuh tahun itu tujuh tahun yang sangat sulit yang akan memakan segala apa yang kamu simpan Nabi Sob kata Ya'kul nama qaddamtum lahunna illa qalila maknanya segala apa yang kamu simpan pun kemungkinan akan habis apatah lagi kalau kamu tak simpan sebab tu kalau kamu nak menyimpan bekerja betul-betul biar produktiviti tu banyak supaya simpanan kamu banyak bila simpanan kamu banyak kamu makan pun tetap ada simpanan tapi bila kamu simpanan tak banyak Sebab bekerja tak bersungguh Nanti Apa yang kamu simpan pun habis Kamu makan And then kamu nak makan apa lagi Mati kebuluran nanti So kaedah memberi anjaman Dan yang ketiga Kaedah memberi ganjaran dan berita gembira Subhanallah tuan-tuan perhatikan Ayat yang lah saya baca tadi Di mana Nabi Yusuf menyebut Selepas tujuh tahun yang kedua ini Ya'ni selepas empat belas tahun Tujuh tahun pertama subuh. Simbolik dia gemuk. Uh, lembu betina yang gemuk yatim. Tujuh tahun kedua. Kemarau yang sangat dahsyat. Air tak ada setitik pun turun daripada langit. Dan daripada sungai Nil pun makin kering. Ini simboliknya tujuh ekor lembu yang kurus. Dan selepas tujuh tahun kedua ni. Maknanya empat belas tahun lah. Peliknya Nabi Yusuf telah mention sesuatu yang tidak ada pun dalam mimpi Raja Mesir. Ini menunjukkan dia seorang rasul yang diberikan wahyu oleh Allah Subhanahu wa taala. Nabi dapat tahu apa yang manusia biasa tidak tahu. Bahkan tidak semua nabi mendapat kelebihan. Ini iaitu Nabi Yusuf kata, "Lepas 14 tahun ni, kamu semua akan mendapat hujan dan bukan sekadar dapat hujan, kamu dapat perah susu, kamu dapat memerah anggur, kamu dapat kenikmatan yang melimpah-limpah. Seolah-olah kitaran normal akan kembali." kitaran 14 tahun tu akan kembali tuan-tuan. Tetapi subhanallah. Kenapa Nabi Yusuf kata benda ni sedangkan tak ada pun dalam mimpi raja Mesir? Ini menunjukkan Allah menganugerahkan pengetahuan ini kepada Nabi Allah Yusuf alaihi salam pada waktu itu tuan-tuan. Dan inilah yang saya katakan tadi berita gembira. Insya-Allah lepas 14 tahun kita akan dapat kesenangan balik. Ha ini cara Nabi Yusuf menarik Raja Mesir Menarik perhatian Raja Mesir Kepada satu kelebihan yang tidak ada kepada banduan lain Dan kepada mana-mana pakar-pakar mimpinya sekalipun Alhamdulillah Dan kemudian kita pergi kepada S Secara ringkas tuan-tuan Simpan dahulu belanja kemudian Simpan dahulu belanja kemudian Dapat duit gaji Jangan terus berbelanja And then baki daripada perbelanjaan jadi saving. Itu tak betul. Ya, Yang betulnya dapat gaji terus secure ataupun terus simpan 10% ke masuk dalam certain account sebagai saving. Maknanya dapat gaji terus simpan. Jangan pergi belanja baru nak simpan. Berdasarkan baki yang ada. Itu tak kena. Sebab Nabi Yusuf alaihi salam mengatakan فَمَا حَسَدْتُمْ fadaruhu fi sumbuli illa qalilan mimma ta'kulun lebih kurang ertinya bila datang musim menuai nanti menuai padi menuai gandum ni jangan semua yang kamu tuai tu kamu pergi jadikan makanan jangan semua yang kamu tuai tu kamu jadikan makanan Ertinya ada yang kamu jangan jadikan makanan terus simpan dalam gudang. Maknanya bila kita tuai ni Jangan semua tu dijadikan makanan Kena ada yang kita tuai tu Kita simpan masuk Terus dalam gudang Tuan-tuan tengok ya Ini teori ini, idea pergudangan ni Bermula daripada Nabi Allah Yusuf AS Maknanya setiap rumah kena ada gudang dan kerajaan pun kena ada gudang Kerajaan negeri pun kena ada gudang Pendek kata Setiap tempat kena ada gudang Sebab nak simpan Hasil tuayan ini sebab nak simpan untuk tempoh yang lama dan jumlah yang banyak, dia kena ada gudang. Dan yang mana sikit, itu yang dijadikan makanan. Supaya kita jangan, supaya kita kita makan kali ni sederhana. Walaupun kita dapat tujuh tahun yang subuh ni, tapi bila nak makan ni, nak makan nasi ni, gandum ni, biar sederhana sikit makan tu. Sebab kita akan hadapi tujuh tahun bahaya ni. Belajar berjimat sikit. Haa, ni poin dia, berjimat. Belajar buat saving dan belajar berjimat bersederhana dalam perbelanjaan. Jangan sampai tak makan nasi langsung pula. Dan jangan sampai membazir. So, ini konsep kona'ah. Konsep bersederhana yang disebut dalam ayat ini. Dan timbul persoalan. Macam mana nak simpan gandum untuk tempoh yang lama dalam gudang tapi kekal berkualiti hati? Mm Kekal natural. Nah, ini kan banyak sangat uh, makanan yang tidak lagi natural kan bercampur aduk dengan perisa gula pengawet pengawet sebenarnya punca-punca kanser datang pada situ lah tu Nabi Yusuf Ma mengatakan tolong kekalkan naturalnya sifat gandum ini dengan cara jangan buang kulit luar gandum tu dengan cara kekalkan sekali dengan tangkainya subhanallah Tuan-tuan, tanya soalan. Daripada mana datang idea ni? Sembilan tahun dalam penjara Nabi Yusuf guru dengan siapa? Nabi Sub mana ada think tank ekonomi pun? Mana ada saintif pertanian pun? Daripada mana datang idea ni? Soalan yang sama juga kita tanya Nabi Nuh alaihi salam. Zaman yang tidak ada sebarang kenderaan boleh digunakan untuk sebarang sungai. Di zaman yang tidak ada sebarang objek pun yang boleh digunakan untuk manusia terapung di laut. Waktu itulah Nabi Nuh dapat idea buat bahtera. Allah Ta'ala nak tunjuk pada kita tuan-tuan. Ilmu, ilmu hebat ini rupanya Nabi pelopornya. Orang soleh, orang baik, orang dekat dengan Allah yang mempeloporinya subhanallah. Jadi terjawablah persoalan. Macam mana simpanan gandum dalam gudang boleh kekal berkualiti untuk tempoh yang lama, tidak terkena jangkitan, tidak rosak, Jawapannya kekalkan pada tangkai dia tu. Jangan dipisahkan daripada tangkai tu supaya kulit luar dia tu bergabung dengan kulit dalam dan dia kekal kualiti dia tu tuan-tuan. Subhanallah. Dan ada kajian pun tuan-tuan. Ada kajian pun mengatakan gandum yang kekal pada tangkai akan bertahan lebih lama kualitinya, rasanya berbanding yang telah dicabut daripada tangkainya kemudian simpan. Dia takkan sesedap ataupun sekualiti sehat sebagaimana yang tidak dipisahkan daripada tangkainya. Kemudian, kita pergi kepada second last. You, utamakan yang utama bila berbelanja. Jangan dapat duit, terus kita belanja ikut suka. Bila dah tahu kita dalam keadaan krisis ekonomi, fikir dua tiga kali barang apa yang ada. Jangan pergi shopping center, tak ada list apa yang nak kita beli ikut suka je apa kita nak beli. Tuan-tuan perasan tak dalam mimpi Raja Mesir ni ada dua benda timbul dalam mimpi dia. Pertama binatang simbolik dia, lembu betina. Yang kedua, gandum. Gandum, pertanian. Menarik kalau kita nak bincang. Binatang lembu ni simbolik kepada kenderaan yang dinaiki. Manakala tangkai gandum ini simbolik kepada pertanian, tanah pertanian. Yati kalau ada duit, banyak. Dari sudut utamakan yang utama Yang mungkin ada kesan long term berbanding short term Yati beli kereta ke Yati beli tanah Beli tanah Ustaz ha, kan? Yeah. So something miracle sedang Allah ajar kita di sini Orang-orang tua kita bijak Orang tua kita bijak Mak saya, mak mertua saya bila datang ke Kuala Lumpur Perkara wajib yang akan diorang buat Diorang akan tanam cabai <laughs> kita duduk kat kampung ni, ada ruang sikit kat belakang rumah tu. Kita tak buat tapi orang tua kita buat tanam pokok cili, tanam serai. Kita tak terfikir orang bandar ni. Eh, kenapa orang tua buat macam ni Rupanya dia nak dia nak latih kita ni jangan duk bergantung sangat dengan gaji. Jangan bergantung sangat kerja makan gaji, jangan bergantung sangat kepada program-program. Kemungkinan akan datang satu keadaan, program tak bagi duit, gaji tak cukup-cukup, duit nak cari kat mana? Ha, jual lah cili yang mak tanam belakang ni. Sebab tu ayah-ayah oh, kita, mak-mak kita dua-dua-dua, dua tak beli ayam, dua-dua sembelih ayam. Dua-dua sembelih ayam yang tu yang dijadikan daging makan untuk keluarga, subhanallah. Dan jangan terkejut kalau orang tua-tua kita lebih kaya daripada kita. Sebab tengok saja apa yang ada di rumah, di kampung mereka, Ya, sebidang tanah yang ada sawah padi dan seumpama dengannya. Mak ayah ajar kita jangan terlalu jadi orang yang terlalu bergantung kepada gaji duit daripada kerajaan dan seumpama. Jadi usahawan Melayu yang dependent. Ya, eh, independent lah. Independent. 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 Subhanallah. Dan menariknya, eh, berapa minit kita tinggal ni? Saya ya. habiskan dulu. Saya habiskan ya. dulu. F yang terakhir, F. Fokus pada bulatan kawalan Yang ni saya reserve kat ujung lah Yati mm -hmm. Yang ni saya reserve kat ujung So kita raikan dulu Kalau-kalau ada persoalan ke Daripada kita punya pendengar mm -hmm. Kalau tidak ada Saya sambung lah F tu insyaAllah InsyaAllah Kita okay. ambil hmm. satu dulu Ustaz ya okay. Sebab masa pun agak terbatas hmm. Masih satu Daripada rakan kita Daripada Fauziah Tanya Ustaz Macam mana kalau kata Tentang sabar tadi Awal tadi ya Yakin hmm. uh, Tuhan ada Tapi sabar tu Sampai Nak sampai ke hujung Tapi ni dah Tiba-tiba dah hilang sabar tu Macam mana Ustaz? Err uh, sabar yang paling baik adalah sabar yang indah. Dalam bahasa Al-Quran disebut Fasabrun jamil. jamil. Bagaimana nak lakukan Fasabrun Jamil? Jawapannya ada dalam surah Yusuf. Di mana kita komplain hanya kepada Allah. Bukan kepada manusia. Seorang manusia bila tak komplain, dia macam bom akan meletup. Takkan saya nak sabar sampai tak luah pada sesiapa pun Ustaz? Ya, kita kena luah. Sebab kalau kita tak luah, nanti bom tu meletup. Pahala sabar tu tak ada. Hmm. Surah Yusuf ajar kita, Nabi Yaakob luah pada Allah. Nabi Yusuf luah pada Allah. Bila kita luah, bila kita lepas, bom tu tak meletup dah insyaAllah. Cuma tanya soalan lah. Kuat ke kita ni? Yakin ke kita ni? Meluahkan masalah kepada Allah, memberikan penyelesaian dan kekuatan. Bila kita tak lemah, bila kita tak tak kuat, iman kita pada Allah, fasa berunjamil ni susah. Maka jadilah kita macam orang segelintir kita ni, kau pun sama, perangai pun kau ajar, aku ni sabar je lah. Kataan dia sabar, tapi sebenarnya dia sabar yang tidak mendapat pahala. Hmm, sama aja lah Ustaz hmm, ya. Hmm. Masya Allah. Dan mungkin Ustaz sebab Ustaz kata Ustaz ada 10 muka surat. Tapi hari ni nak nak buat 5 je Ustaz ya. Hmm. lima pun masih masa pun agak cemburu Ustaz. Mungkin <laughs> kita teruskan je dulu Ustaz. Yang F tu Yati hmm. fokus pada bulatan kawalan. Okey. Maksudnya dalam hidup ni. Ada benda kita boleh kawal. Ada benda yang bukan dalam kawalan kita yang bukan dalam kawalan kita tu saya namakan bulatan kebimbangan. Oh, macam mana ni nak dapatkan duit ni? Macam mana dengan bulan depan nak survive ni? Macam mana anak makin ramai ni? Macam mana ni duit stabil tak bertambah-tambah? Ini dipanggil bulatan kebimbangan. Tuan-tuan jangan -tuan duk fokus pada itu. Syaitan akan ganggu dan makin lama makin resah, makin lama makin putus asa daripada rahmat Allah. Tapi yang mampu kita buat adalah bulatan yang di dalam satu lagi tu. Bulatan luar tu dia panggil bulatan kebimbangan Tapi ada satu bulatan kecil yang kat dalam bulatan kebimbangan tu Namanya bulatan kawalan Orang panggil circle of influence Maknanya Cuba bertenang, matang dan fikir soalan Apa aku boleh buat sebenarnya sekarang Kalau aku duduk salahkan orang tu Duduk salahkan pihak ni Dia tak selesai masalah ni Contoh nampak orang kaya Lepas tu kita cemburu Ui, Kayanya dia kita 2016 ni makin lama makin sengkit. Dia tak membantu tuan-tuan. Okay. Sepatutnya bila nampak orang kaya, jangan kita terkesan. Kita perlu ingat ada orang lebih teruk daripada kita pada 2016 ni. Ya sepatutnya kita buat adalah fokus kepada apa yang mampu kita buat. Tuan-tuan, antara para ulama mentafsirkan bila perkara pertama Raja Mesir nampak binatang lembu betina tujuh ekor. Kemudian datang perkara kedua yang Raja Mesir nampak tangkai gandum tujuh tangkai. Setengah ulama mengatakan binatang lembu ni simbolik kepada apa luar kawalan dan tangkai gandum ini simbolik kepada apa dalam kawalan. Maksudnya apa? Binatang lembu ni simbolik pada musibah. Manusia tak diubah musibah. Tujuh tahun pertama okey, tujuh pertama, tujuh tahun kedua okey. Oh. Ini bukan kerja Nabi Yusuf. Nabi Yusuf tak boleh nak kawal cuaca ni tetapi apa yang menyebabkan Nabi Yusuf boleh cadang satu solution sebab ada tangkai muncul lepas daripada adegan lembu tu muncul kan? So di situ Nabi Yusuf nampak solution Iaitulah yang ni dalam kawalan aku Iaitu pertanian Macam mana nak kawal 7 tahun yang kedua yang sangat menggerunkan itu So Nabi Yusuf terus cadang Apa yang perlu dilakukan membabitkan pertanian So Nabi Yusuf fokus kepada apa dalam kawalan Iaitu mesir kaya dengan pertanian Sebab itu first word dia adalah Tazra'un Fokus pada sektor pertanian Jangan duk resah tak menentu. Fokus pada sektor pertanian, kerja elok-elok, insya-Allah datanglah apa musibah, orang mesti akan dapat survive. Nah ini dia prinsip yang ada kepada Nabi Allah Yusuf alaihi salam tuan-tuan. Itulah. Mhm. Mm y U S U F. Ya, yeah. kronem Yusuf lengkap hari ini untuk hari ini dan kita nak raikan sikit lagi boleh ustaz. Sahabat kita di Facebook Iklim FM yang setiap set koma habis Anajar kata pendek kata berbudi dengan tanah itu, pucuk tanam itu adalah akan memberi pada hasilnya ustaz ya. ya? Dan sahabat kita Muhammad Ar Razik tanya ustaz, masa hmm. sekarang ni ada ke mimpi yang boleh jadikan petunjuk masa hadapan ustaz? Bagi saya kita bukan nabi Yusuf. Hmm -hmm. Yang boleh mentakbirkan mimpi. Dan kita juga Kita pun tak tahu Kita ni layak ke menerima Sesuatu yang namanya Mimpi yang boleh membicarakan Tentang masa depan Pendek kata Tuan-tuan Anggaplah mimpi itu hanya sekadar Suatu mainan tidur Dan sekiranya mimpi itu Benar-benar menggerunkan Mungkin itu suatu wake up call Daripada Allah SWT Kita beringat terjadikan ia sebagai suatu yang menginsafkan kita namun kalau anda mahukan ruyah as mimpi yang baik yang mudah-mudahan boleh memberikan kekuatan dan ketenangan dan mungkin juga bicara tentang masa depan dapat jodoh ke tak dapat jodoh ke sebenarnya dengan dia ni ini maka pastikan berwuduk sebelum tidur pastikan solat istikharah sebelum tidur pastikan tidur dengan istighfar insyaallah kalau ditakdirkan dapat mimpi malam tu siapa tahu mimpi itu benar-benar memotivasikan dan siapa tahu mimpi itu membicarakan tentang masa depan yang penting kita punya prinsip wallahu a'lam hanya Allah lebih tahu Adakah mimpi itu berbicara tentang masa depan? Yang penting, manfaatkan masa sekarang. Ya, yeah, betul insyaAllah Ustaz. Dan mungkin di hujung ni Ustaz, kita ada kurang lebih dalam 2 minit saja Ustaz. Mm -hmm. Untuk kesimpulan, bila bicara tentang bagaimana Nabi Yusuf AS mengurus krisis kewangan Mesir dan cerita tentang ibrah kisah uh, binatang dalam Al-Quran tentang lembu betina, ini Ustaz. Why adalah yakin Allah Ta'ala ada? jaga semayang duha, jaga sedekah, faktu-faktu spiritual ini teras untuk menghadapi krisis ekonomi dalam rumah tangga kita ataupun dalam kehidupan kita. You adalah usaha yang luar biasa. Selama ni tidur mungkin 6 jam. 2016 tidur mungkin 4 jam. Bolehkah melakukannya? Anda boleh Allah. lakukannya sebenarnya. Yeah. Yang penting jelas vision dan matlamat. As bila dapat duit, saving dulu. Belanja selepas saving. Dan you, bila nak baru belanja selepas saving, belanja pun biar ada list. Utamakan yang utama. Jangan gairah berbelanja. Dan F, maaf. F lah, betul lah hmm, F. Betul, saya. F adalah, kalau dia tak kedirkan juga, duit tak ada juga, fokus pada bulatan kawalan jangan resah tak menentu pasti ada sesuatu yang boleh kita lakukan dalam kawalan kita jangan masuk wilayah yang bukan dalam kawalan kita sebab ia tidak membantu kita insyaAllah Wallahu alam yati. Mm, Alhamdulillah terima kasih banyak Ustaz atas pencerahan pada petang ini walaupun Yusuf dipandangnya cantik tapi Alhamdulillah di sebalik nama Yusuf tu banyak lagi formula-formula uh, yang boleh diwujudkan terima kasih banyak Ustaz dan Insya insyaAllah minggu hadapan kita sambung lagi Ustaz sebab ada sepuluh surat kan Ustaz kan ah, semua itu sekali itu. notanya insyaAllah kita akan sambung minggu hadapan sambung dan sambung lagi berkenaan dengan apa nantikan saja minggu depan apa pun terima kasih banyak Ustaz As Assalamualaikum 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 E